Poin betul. Tadi saya sebut 366. Kena buat ruling. Tarik balik ya. Itu selesai. Ya. Tarik balik. Saya ya ya. Bicara. Okey, saya minta Yang Berhormat Pagoh. Timbalan Speaker. Terima kasih, Tuan. Timbalan Speaker. Saya agak duduk bersabar mendengar tuduhan yang telah pun dibuat oleh Yang Berhormat Kota Melaka. Tak ada tuduhan. Itu tuduhan. Diamlah. Saya dah jelaskan, Tuan Ketua, pada hari waktu saya berucap yang lepas, YB Jelutong bangkit dan berapa lagi YB Ipoh Timur, kalau tak silap saya, bangkit soal tu yang mengatakan bahawa menantu saya, nama dia Muhammad Adlan Barhan, telah pun dapat kontrak NICE, iaitu sistem immigration yang disatukan di waktu mana YB Larut adalah Menteri Dalam Negeri. Tetapi tuduhan tu adalah tuduhan fitnah. Saya dah sebut hari itu, pembohongan, fitnah, tidak betul. Satu pertuduhan yang berat, nak menjatuhkan maruah saya dan juga maruah keluarga saya. Ini satu perkara yang berat. Hanya kerana Yang Berhormat baca surat khabar. Surat khabar bukan sekarang ini pun macam-macam cara yang diputuh tahu. Sangkaan buruk, fake news. Tapi kalau nak tanya saya nak beritahu di sini dengan jelas bahawa itu tidak benar. Bahawa keputusan yang telah pun dibuat oleh pihak Jawatan Kuasa Pemilihan untuk memilih penenda secara tender terbuka bukan ialah syarikat yang milik anak menantu saya, iaitu syarikat Pak tak perlu memberi penjelasan. Iris itu penjelasan biar dia beri kepada pihak penguatkuasa. Minta maaf, itu bukan. Ya. Saya nak jelaskan sini pasal ini peluang. Saya cuma kata, saya nyatakan dengan jelas, kalau Yang Berhormat di sini membangkitkan perkara itu di luar, disiasat, itu saya akan ambil tindakan undang-undang. Saya bukan kata. Kalau saya berani sebut di luar. Ahli-ahli Yang Berhormat, perkara ini adalah pertikaian fakta antara pihak-pihak. Maka saya pohon YB kemukakan secara tertulis untuk saya dapat fakta yang jelas sebelum saya buat sebarang keputusan.